HSBC Bank yakin penggunaan mata wang Renminbi oleh syarikat-syarikat tempatan bagi urusniaga perdagangan dengan China akan terus meningkat dalam tempoh terdekat. Ketua Antarabangsa Pembayaran Global dan Pengurusan Tunai asia Pasifik Vina Cheung berkata, pertumbuhan disumbang peningkatan kesedaran dalam kalangan syarikat Malaysia terhadap manfaat transaksi menggunakan Renminbi. Tahun lalu, bayaran komersial menggunakan Renminbi oleh syarikat Malaysia mencatat pertumbuhan kukuh sekitar 27%. The last 3 years, you know, there's a 214% growth. Sorry? 214% growth for Malaysia, right? The RMB payment, you know, in terms of value. This one is more in the both in and out, anything related to RMB. The value perspective is 214%. 27% is specific to commercial payments. Beliau berkata demikian dalam taklimat mengenai pembangunan di China dan mengantarabangsakan Renminbi di negara. Mengulas mengenai satu jalur satu jalan obor yang diterajui China, HSBC katanya bersedia untuk bekerjasama dengan peserta pasaran dan pihak korporat untuk memanfaatkan sepenuhnya inisiatif ini. Jelasnya, obor adalah peluang terbaik bagi Malaysia memandangkan negara ini merupakan pintu masuk utama bagi rantau Asia Tenggara.